mati lah dengan komputer bunuh diri kan kajil. Dia tak bumbung lah. Saya ada tu api punya. Siapa balik bom ni? Kurang ajar. Tembak api dia tu robot terus penyu nyawa balik. Oh, robot tu nyawa penuh kalau tembak? Guna yang fireman ni apa kan? Fireman ni. Bukan tu lah. Kalau tembak itu robot, itu api ditambah nyawa lah. Apa tu? Baru start main Fusion Core, mana tempat nak farm. Gamer Anki. Siapa ni? Thank you bro, sudah datang ke stream bro. Baru start main Fusion Core, mana tempat nak back farm. Dekat Watoga bro, cuba kita cari kat Watoga. Fusion Core, Fusion apa ni? Fusion Core, mana eh? Claim workshop. Claim workshop kat Thunder Mountain. Thank you bro, sudah datang ke stream. Sepa bro, Thunder Mountain dia ni. Kat Watoga lah kan? Suruh dia datang ke tempat dia. Thank you. Dia mahu ke for the liking this stream yo. Kalau ada ID, tinggal ID. Kita add. Kita main sama-sama. Kita main sama-sama. Sekarang kita main kat PlayStation. Gamer Uncle main kat mana? Kalau main kat PC tak boleh crossplay. Lama je begitu. PS5 mungkin boleh. Oh, okay, PS5. Crossplay. PS5 boleh. Mungkin lah. Boleh. Memang boleh pun. Memang boleh kan? Memang boleh. Bah, apa lagi? Ini bulan beli semua PS5. Ya, esok aku cari. Nak cari ni lagi lah satu hal. Nak beli ya. Mau beli pun 3,000 lebih Pak. Weh, serius lah? Yalah. Alah, main kat PC lah dia. Brother ni main kat PC lah. Tak apa, tak ada masalah main kat PC. Boleh je masuk dengan community kita orang. Tinggalkan nombor phone, nanti kita add dalam group, yo. Lollipop in the house, yo. Lollipop, cepat beratur. Hello Lollipop. What's up? Selamat tengah hari. Lollipop sudah jogging kah ini hari? Dia mau bela dia punya one pack lah je. Jangan lupa jogging guys. Sama. Dia pun mau bela one pack ni. Apa kurang ngam-ngam untuk kerja. Gamer Uncle. Boleh join community kita orang. Community Fallout 76 ni kecil yo. Tak ramai orang main. Tapi boleh je tinggalkan nombor phone. Nanti kita add dalam group. Kita kongsi-kongsi info. Tempat tidur jangan yang bengi beratur. Ini first time lah. Aku view lah pun macam ni. Kurang ajar. Tengah collect power armor ni, baru dapat excavator armor. Ni nak cari ultra sight. Okay, nice. Teruskan. Jangan segan-segan Join kita orang. Fasnas dah habis belum? Entah. Belum. Hampir habis lah. Lambat lagi tu. Habis Fasnas tu confirm masuk. Dia nak cari ultra set apa ni? Ultra set apa tu? Ultra set ni, Jungkook. Oh, ultra set Jungkook. Oh, ingatkan plan ultra set. Anyway, terima kasih sudah datang ke stream Ultra set Jungkook. Apa ni? Susah main tak ada gang. Kena rogol Deathclaw. Itu masalahnya main sorang-sorang. Main sorang-sorang tapi boleh main sorang-sorang. Kena capai level 50 baru sedap main. Kan?
Yang penting, yang penting main ni kau jangan delete karakter. Nanti murung 3 hari. Ultra set, oh dah buat ultra set apa? Dia dah murung 3 hari, waktu terus uninstall. Jangan, murung 3 hari kalau delete karakter. Yang penting level 50. Hmm. Habis pisang. Ultra set, oh nak buat ultra set armor. Plan dah ada. Alright, nice nice. Keep it up yo, keep it up. Teruskan yo. Ya anjir anjir. Lawan dia pakai shotgun ni lagi gila. Oi. Oi, lagi sendiri. Oi, kau. Ngam. Loot. Loot kau kau. Kasih loot kau kau. Ya habis lah, habis lah. Satu lompat rendah je tau. Apa ni? Okay, ngam, ngam, ngam. Eh, terima kasih Gamer Uncle. Sudah datang ke stream. Dapat ni, Lan dapat topeng. Topeng giant gigi tu. Aku? Mana ada? Kak Gigi dapat topeng. Ah, tak tahu lah. Aku kalau boleh aku nak dapatkan topeng Red Devil tu. Gigi yang besar, gigi depan. Alah, gigi besar. Ui, LMG lah, LMG 3 bintang ah. Ada orang nak lah LMG 3 bintang. Ini memang 3 bintang. Oh ya ke? Okey, apa aku dapat eh? Beer stain, fastnet souvenir stain. Okey, ngam. Lepas tu, topeng apa aku dapat? Topeng apa? Tak naik pun topeng. Tengok ke apparel. Ui, jangan lah. Jangan, tak ada. Apparel lah. Ada, ya? Eh, aku nak tengok kan. Satu gigi besar tu sebab dia tak tunjuk. Ya. Yeah. Eh, beri tu. Astaga. Apa apa? Beri, beri. Beri? Alah, apa benda? Bere, bere, bere. Bungu. Wih, apa lagu ni? Lagu ni tak best. Eh, bye-bye. See you later. Eh, gini? Queen. Datang, datang. Kalau ada Gatling Plasma, best. Yes, memang best. Event apa ni? PC tak ada. Oh, my level belum cukup lagi. Eh, jap, jap. Untuk makluman, ini yang tadi ni, parade tadi ni, nama dia Event Fast Knot. Dia tak kira level kalau tak silap aku. Event ni berlangsung 5 atau 6 hari. Hmm.